Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir ya karim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ya muallimal hikmah, 'allimna ma jahilna wa zakkirna ma nusina. Ya Allah, kami mohon kepada Engkau, kurniakan kepada kami semua ya Allah hakikat ikhlas yang sebenar-benarnya dalam setiap niat kami, dalam setiap ucapan kami dan dalam setiap perbuatan kami, hanya semata-mata kerana Engkau jua ya Allah, kerana Engkau, dengan Engkau, daripada Engkau dan kepada Engkau juga kami akan kembali. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Untuk pertama kalinya saya ingin mengucapkan Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, salam hormat dan salam kasih sayang saya kepada semuanya. Alhamdulillah, ya, pada hari ini 1 Februari 2021, maka secara rasminya lah saya sekarang ini sudah pun bermustautin, ya, duduk di Melaka, alhamdulillah. Dan saya nak mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih, jazakumullahu khairal jaza wa barakallahu fikum. Ya, terima kasih, jutaan terima kasih saya kepada semua yang telah membantu menyumbangkan tenaga untuk sama-sama mempermudahkan urusan perpindahan kami sekeluarga. Saya rasa sangat terharu. Ya, Allah hadirkan, ya, mereka-mereka untuk membantu. Tidak lain tidak bukan, ini semua adalah atas dasar, ya, untuk sama-sama untuk kita mencari redha Allah. Ya, di mana pun bumi yang kita duduk, kita tetap, ya, insya-Allah kita istiqamah dengan keadaan baik kita, dalam keadaan taat kita, ibadah kita, dan mudah-mudahan setiap yang kita lakukan itu, langkah-langkah yang kita langkahkan itu sentiasa memberi manfaat dalam kehidupan kita. Kerana kehidupan ini adalah sementara. Fa innad dunya balawun ilal akhirah. Atau kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sesungguhnya dunia ini balagh, sebagai jambatan, ya, untuk kita menuju kepada negeri akhirat yang kekal abadi. Ya, dunia adalah sementara, akhirat selamanya. Ya, itu dunia adalah sementara, sedangkan akhirat selamanya. Ya, perpindahan yang hakiki ialah perpindahan kita daripada alam yang fana kepada alam yang baqa, yang kekal selama-lamanya. Jadi alhamdulillah, setelah 1 hari kita bercuti kerana menguruskan perpindahan kami sekeluarga, alhamdulillah kita dapat bersiarang langsung pula daripada, ya, Taman Bukit Katil, Melaka. Apa khabar orang Melaka? Ya, mudah-mudahan orang Melaka semuanya sihat-sihat, alhamdulillah. Dan seluruh, ya, muslimin dan muslimat di mana juga berada, insya-Allah kita semua dalam keadaan sihat, ciri-ciri berlaku insya-Allah. Menyambung tentang, bicara tentang tafsir surah Al-Baqarah ayat 155 yang saya sebut 2 hari lepas, ya, di mana firman Allah Ta'ala yang berbunyi Bismillahirrahmanirrahim
wala nabluwannakum bi syai'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwal wal anfusi wath thamarat wa basyiris sabirin. Ya, demi sesungguhnya. Jadi kalau orang belajar, ya, sebelumnya saya minta mohon kalau boleh masing-masing, ya, kalau boleh masing-masing pegang tafsir Al-Quran, ya, untuk sama-sama kita menghayati ayat ini. Biar kita baca satu ayat tapi kita tadabbur, daripada kita baca, ya, beberapa ayat, puluhan ayat tapi kita tidak tadabbur. Afala yatadabbaruna al-Qur'ana am ala qulubihim aqfaluha. Ya. Apakah mereka itu tidak tadabbur kepada Al-Quran? Ya. Ataupun hati mereka sudah tertutup, terkunci daripada untuk tadabbur, melihat kepada ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, demi sesungguhnya kami pasti akan menguji kamu, wahai manusia secara umum, dan khususnya kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan lebih khusus lagi kepada kamu, wahai sekalian orang yang beriman. Ya, wala nabluwannakum, kami pasti akan menguji kamu, wahai manusia, wahai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan wahai orang-orang yang beriman secara khususnya. Tuan-tuan dan puan-puan, bila berlaku satu musibah, contohlah kita kata, ya, sebelum saya pergi masuk tafsir ini lagi, banjir datang secara mengejut tiba-tiba. Ya, hujan yang lebat, ya, air yang naik begitu tinggi dan deras sungainya, sehingga menyebabkan kampung yang berhampiran dengan sungai itu dinaiki air dengan keadaan yang begitu tinggi sehingga menenggelami seluruh kampung-kampung yang berhampiran di tepi sungai tersebut. Ini contoh. Maka di kalangan yang ramai-ramai itu pula manusia tu, dia ada manusia yang betul-betul beriman, ada yang munafik, ya. Ada yang tak beriman, ada yang munafik, ada yang betul-betul beriman, ada orang yang saleh, ada orang yang talih, yang tidak baik sebagainya. Semuanya mati. Ya, contoh ni, semuanya mati. Maka di hari akhirat, ya, disebut dalam hadis, maksud mafhum hadis, di hari akhirat Allah akan bangkitkan mereka ni semua mengikut apa yang ada dalam hati, niat masing-masing. Ya, walaupun pada zahir kita nampak mereka itu semuanya mati lemas. Ya, sungguh mereka semua mati lemas. Itu contoh. Ataupun kita kata berlakunya gempa bumi, ya, dengan skala Richter berapa entah, wallahu alam, ya, bergegar dengan gegaran yang begitu kuat sehingga, ya, seluruh orang kita katakan mati. Baik orang yang soleh, tak soleh, semuanya, orang baik, orang yang jahat, semua mati. Tapi di hari akhirat, manusia yang semua mati tadi, Allah akan bangkitkan mengikut kadar iman masing-masing, mengikut kadar ikhlas niat masing-masing. Sebab tu kita jangan mudah-mudah menghukum, ya, orang yang mati dalam keadaan diuji dengan musibah, lemas ke, banjir ke, orang, ya, manusia yang sesuatu tempat yang diuji dengan musibah, gempa bumi sebagainya. Kita tidak tahu. Dalam ramai-ramai itu mungkin ada orang yang saleh, maka beruntung dia mati syahid. Ya. Dia dipilih oleh Allah dalam keadaan begitu. Ya. Itu sedikit selingan. Baik. Jadi kita semua sebagai manusia, satu, sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dua, dan kita secara khusus orang beriman, pasti kita akan diuji oleh Allah dengan sedikit ketakutan dan kelaparan, dan diuji oleh bisyai'in wa naqsin, ay binaqsin. Kamu semua pasti akan diuji oleh Allah dengan kekurangan dari segi harta, kekurangan dari segi jiwa,
Ya, nyawa. Tubuh badan dikit. Wathamarat, dan tumbuh-tumbuhan. Ya, perniagaan kita kurang. Ya, lembab, slow. Akhirnya Allah Ta'ala sebut wabashiris sabirin, berikan bisyarah, wahai Muhammad SAW, berikan bisyarah, khabar gembira kepada orang yang sabar di atas ujian sakit, ujian kehilangan, ya, ujian, ya, kurangnya laku bisnes, ya, perniagaan, kurangnya apa lagi. Kalau dia sabar, berikan khabar gembira. Baik. Disebut dalam Fathul Bayan, ini salah sebuah kitab tafsir. Ya, di awal ayat tu wala nabluwannakum, lepas huruf wa tu adalah wa tu, ya, lam tu wala nabluwannakum, allamu jawabul qasam, itu jawab sumpah. Ya, wa tu wawul qasam. Dalam Quran kan biasa kita perhatikan wal asr, demi masa, wal-laili idza apa saja, wal-lail, demi malam, wasyamsi wal, ya, wasyamsi, demi matahari. Banyak dalam Quran kita tengok. Di sini pun sama, wala nabluwannakum. Jadi lam pada wala nabluwan, jawabul qasam, sumpah. Ai bagaimana? Wallahi, ya, wallahi la nabluwannakum ya ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Disebut dalam Fathul Bayan. Demi Allah, demi Allah, kami pasti akan menguji kamu, wahai, ya, menguji kamu umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Sampai bersumpah wallahi. Ya, maknanya kita semua ni pasti dan pasti kita akan diuji oleh Allah. Sama ada ujian itu datang daripada dalam bentuk manusia, ya, dalam bentuk, ya, alam yang berlaku seperti sekarang ini, gempa buminya, banjirnya, penyakit dan sebagainya, wabak sebagainya, pasti akan diuji. Dan wallahi, demi Allah, kami akan uji kamu semua, wahai umat Nabi Muhammad SAW. Sama ada umat Nabi itu, umat Nabi ni ada dua. Sama ada ummatul ijabah ataupun ummatul dakwah. Ya, umat Muhammad SAW dia ada dua. Sama ada ummatul ijabah, umat yang Nabi Muhammad SAW yang telah beriman, bersyahadah, ataupun ummatul dakwah, umat yang masih belum bersyahadah, yang perlu kita dakwahkan mereka. Semuanya akan diuji oleh Allah. Tak tinggal walau seorang pun. Ya, orang beriman pun Allah Ta'ala uji, orang tak beriman pun Allah Ta'ala uji. Wala nabluwannakum bisyai'in. Tengok, bisyai'in. Tengok satu-satu. Bisyai'in. Bisyai'in. Dia tak sebut bisyai'i. Di situ tidak ada alif lam, ya. Cuba tengok dalam Quran tu. Bisyai'in wala nabluwannakum bisyai'in. Bukannya bisyai'i. Jadi syai'in itu dipanggil lafaz, itu lafaz nakirah, berbentuk umum. Kalau kita belajar bahasa Arab kan, ya, lafaz kalimah ni dia ada kalimah yang ma'rifah, dan ada kalimah perkataan yang nakirah, yang umum. Ada yang khusus, ada yang umum. Bisyai'in ay bisyai'in qalilin, dengan sedikit, ya, sedikit apa daripada perkara-perkara tersebut. Bisyai'in qalilin min hadhil umur, sebut dalam kitab Fathul Bayan. Sikit dia baru ni Allah Ta'ala uji sikit rasa takut, sikit je. Allah Ta'ala uji kita sikit rasa lapar. Allah Ta'ala uji kita sikit kurangnya harta kita jadi berkurang. Allah Ta'ala uji kita sikit dengan perasaan dan sebagainya. Allahu Akbar. Ya. Syukur kepada Allah Ta'ala. Sebab tu disebut dalam satu hadis,
kita bila mana berdepan dengan sesuatu perkara yang kita tidak suka, yang kita tak seronok, kita berkata apa? Alhamdulillahi ala kulli halin. Ya, sebut dalam hadis. Alhamdulillahi ala kulli halin. Tengok apa nama kes harian hari ni 6,000 contoh ya. Saya tak minta 6,000 hari ni tuan-tuan ya. Kita kata alhamdulillahi ala kulli hal. Ya. Segala puji bagi Allah di atas semua keadaan. Kita puji Allah dalam semua keadaan. Ketika dapat nikmat pun kita puji Allah. Ya. Ketika kita kena diuji dengan bala pun kita puji Allah. Ya. Alhamdulillah 6,000. Kalau 10,000 macam mana? Contoh. Alhamdulillah COVID-19. Kalau COVID ya, 19, kalau COVID 20 ke ataupun COVID 29 ke macam mana? Misalan. Dalam keadaan PKP ni pun orang tak kisah pun. Ya. Itu contoh. Ya. Alhamdulillahi ala kulli hal. Saya cek dalam kitab ni. Ya. Alhamdulillahi ada. Ya. Kita manfaatkan. Bila kita dihadapkan dengan perkara yang kita tidak suka ataupun kita rasa tidak senang, kita rasa tidak selesa, kita kata alhamdulillahi ala kulli hal. Wa idzal amru atahu. Ya, apabila datang sesuatu pekerjaan, wa idzal amru atahu mimma yakrahu, benda tu yang yakrahu mana kita tak suka. Ya. Qala, saya berkatalah ia alhamdulillahi ala kulli hal. Ya, segala puji bagi Allah atas apa jua keadaan dan kelakuan. Itu yang diajar ya oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik. Fa inna ma waqahum anhu akthar bin nisbah ila ma asahu bi afi marrah. Sambung sekali lagi. Ya. Kenapa Allah Taala bawa datang bi syai'in minal khauf wal ju' wa naqsi minal, sedikit daripada lapar, sedikit daripada rasa takut, sedikit kekurangan hal sebagainya. Kerana apa? Fa inna, kerana sesungguhnya disebut dalam Fathul Bayan, apa yang Allah jaga kita selama ni, yang kita, ya Allah, bertahun-tahun, puluhan tahun kita hidup sehat, hidup dalam keadaan aman, damai, tak ada COVID-19 apa semua sekali, jauh lebih banyak ya daripada apa musibah yang kita dapat hari ini, 1000 kali ganda. Subhanallah. Ini disebut dalam kitab Fathul Bayan. Macam kita lah. Ya, sebulan, 2-3 bulan sekali demam. Demam pun sehari 2 hari. Nak banding dengan nikmat 3-4 bulan kita sihat tu, ya Allah, tak terbanding. Sebab tu kata, bisyai, Tuhan uji sikit saja. Subhanallah. Ya. Hikmah dia Allah Ta'ala. Bisyai'in. Ayat tersebut dengan sedikit daripada rasa takut, sedikit daripada lapar, sedikit harta, kekurangan harta, sebagainya. Sebab apa? Fa inna ma waqahu ma'anu akthar bin nisbah ila ma asabu bi alfi marrah. Kerana apa yang Allah Ta'ala beri kita kepada kita selama ni, yang kita sihat, yang kita senang, mewah, makan, minum, yang kita seronok dapat berjalan ke hulu ke hilir sebagainya ni, yang itu tu jauh lebih banyak, 1000 kali ganda nak dibandingkan dengan sedikit ujian yang Allah beri kepada kita sekarang ini. Fahim tu? Ya, understand. Macam kita sekarang ni lah. Kalau orang tu dah umurnya 50 tahun, 60 tahun,
Ya. Walaupun Allah Ta'ala dia bagi dia sakit, tapi nak banding dengan dia sihat tu, berpuluh-puluh tahun dia sihat. Ya. Kalau kita, contoh ya, umur kita 60 tahun. Ya. Kalau kita campur-campur sakit dengan sihat ni, agak-agaknya, ya, mungkin 90% kita sihat, 10% saja yang kita sakit. Sedikit je. Tapi oleh kerana kita kadang-kadang, mohon maaf cakap, ya, kita ni iman kita tak kuat, iman kita lemah. Kita lupa dengan nikmat sihat yang begitu banyak yang Allah Ta'ala beri. Ya, kita mengaduh pula. Ya, kita bersungut pula dengan sedikit ujian yang Allah Ta'ala beri kepada kita. Kita lupa dengan nikmat sihat yang begitu banyak. Boleh faham ya? Cantik. Ya, ulama buat ni cakap sangat-sangat cantik. Ya, sebab tu Allah Ta'ala sebut, bisyai'in minal khawf. Allah Ta'ala uji kita pun dengan sedikit kekurangan. Ya, sedikit daripada rasa, sedikit takut, sedikit lapar, sedikit kekurangan harta dan sebagainya. Selama ni kita mewah, makan sedap, ya, dapat enjoy, pergi piknik sana, piknik sebagainya. Sekali, Tuhan bagi. Kita lupa ya, dengan nikmat yang selama ni kita dapat pergi hidup, ya, ikut mana kita nak jalan sebab kita terlupa. Jadi ini satu teguran daripada Allah Subhanahu Wa Taala secara tidak langsung. Ingatan daripada Allah. Ini COVID-19 ingatan daripada Allah kepada kita semua. Dalam keadaan begini pun, tu yang saya sebut dalam Facebook. Ya, kalau macam inilah gayanya, ya. Selagi mana pasar raya, tempat makan, pasar raya lah, tempat makan pun tak boleh makan lah ya. Kena buat balik. Ya. Lebih makmur daripada masjid. Ya. Orang lebih ramai suka duduk dalam keadaan jahil daripada dalam keadaan berilmu. Ya. Maka pada adatnya musibah bala wabak ni agak payah nak diangkat oleh Allah. Ya. 0.00 berapa saya tulis tu, hanya sedikit sangat orang yang betul-betul bangun di akhir malam. Sebab tu guru saya Saidil Habib Omar hafizahullah. Ya, saya ingat lagi kata-kata dia. Boleh jadi musibah yang berlaku ini, bala yang berlaku sebab apa? Kerana terlalu sedikit orang yang bangun di akhir malam untuk bermunajat kepada Allah. Sedikit sangat. Ya, kita nak menolak satu yang besar. Sedangkan yang orang yang nak menolaknya sedikit, mana boleh. Ya, bala ni turun banyak besar. Sedangkan kita nak tolak, ya, nak angkat bala tu dengan doa yang 4, 5, 6 orang saja. Tak boleh. Allah Akbar. Alhamdulillah saya di Melaka ni seronok Masya Allah. Sampai-sampai ya kemarin pukul 12, ya, solat zuhur tu apa pergi, ya Allah. Seronok solat zuhur di Masjid Raudatul Jannah. Ya. Kehadiran solat hampir 30-40 orang solat zuhur kemarin. Seronok ya Allah, nikmatnya. Ya, di situlah. Ya, sebab Habib Omar kata apa? Sedih Habib Omar hafizahullah kata, al-masjid mahallur rahmah wal barakah. Masjid-masjid inilah tempat turunnya rahmat dan keberkatan. Kalau masjid sudah tidak dimakmurkan, ya, tak tahulah tuan-tuan. Ya, tak tahulah saya nak kata. Ya, pada adatnya, selagi ya, pasar raya lebih makmur daripada ruang rumah Allah masjid, selagi manusia lebih suka duduk dalam jahil daripada dia nak menjadi orang yang berilmu. Selagi ya, lebih ramai banyak orang yang ketawa, tak kisah daripada orang yang betul-betul ya, sedih, berduka cita, berdoa bersungguh air mata, selagi itu lebih ramai daripada orang bersungguh mata, pada adanya selagi itulah bala ini payah nak diangkat daripada muka bumi Malaysia khusus ini. Allahu Akbar. Ni tengok dalam Fathul Bayan. Ya. Allah Ta'ala sebut wala nabluwannakum bisyai'in, sedikit saja.
Kerana apa? Fa inna ma waqahum. Kerana apa yang Allah jaga kepada kita selama ni, yang kita sihat, yang kita mewah, yang Allah Ta'ala beri keluasan hidup sebagainya, jauh lebih banyak bi alfi marah, 1000 kali ganda daripada sedikit ujian yang Allah Ta'ala beri kepada kita. Understand ya? Understand and fahimtum. Jadi cukuplah sekadar itu. Ya, celoteh daripada saya, daripada Melaka, Melaka bandaraya bersejarah. Sekarang ni jadi Hang Fuad dah ni. Ya. Ustaz Hang Fuad, Ustaz Hang Muhammad Fuad. Jadi Hang orang Melaka, Hang Tuah. Ya. Maaf ya, gurau-gurau sikit. Alhamdulillah, syukur pada Allah Ta'ala. Ya. Kita berdakwah sampai jadi arwah. Kita berdakwah sampai jadi arwah. Ya, silakan share. Ya, silakan share. Saya mohon sangat, mohon. Tolong share dan tolong kongsi-kongsikan. Ini sebagai mudah-mudahan jadi asbab orang lain terbuka mata hati dia. Ya. Santai tapi sampai. Biasa-biasa tapi terasa, insya-Allah. Terima kasih yang menonton ya. Hampir 50-60 orang yang menonton secara live. Alhamdulillah. Hadza min fadlillah. Pandang Allah. Pandang ini semua daripada Allah. Kita tak ada apa-apanya, tuan-tuan. Ya. Bicara saya adalah datangnya daripada Allah. Ya, saya sayangkan umat ini. Allah, baik kita sama-sama doa. Aminkan doa saya, insya-Allah. Allahumma aslih ummat Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma aslih ummat Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma farrij an ummati Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma altuf bi ummati Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma hdi ummata Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir li ummati Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma arham ummata Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi. Allahumma arham. Ya Allah, kasihanilah kami, ya Allah. Ampunkanlah dosa kami, ya Allah. Allahumma arham ummata. Kasihanilah umat kekasihmu, ya Allah. Termasuklah kami semua, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.